Nee, kaum denn noch. Jetzt war gut, die Thailänder gucken zu dem Beach mal zu noch da. Ja, Lieder, die in der Ego, Andrea, Blue Diamond, Black Diamond, die geht Diamond Lieder, die jetzt schon die mal da. Ja, wir lassen noch nicht abschütte, nahe nicht abschütte. Akulo, nur zu noch nicht nahe zu nehmen, so in. Cuma megu ni meja meja ni asyik esoin le, cuma meru yar le, cuma kipi macam le. Tapi macam tu tu jitu ni cara, tiap mah alam sih le. Tegel ku lelak sengsan le, relax buang mah asyik semua ni asyik. Tiada ni ya loji ni esoin, cuaca mah. Cuma lebe macam la ada buang ni be cuma cuaca kene, ia kau cipir le. Tengen le macam ni le, macam ni muzak macam sih le, bayar muzak macam ni le. Atasi teaching esoin one life. Jono one life, nama marketing loan ni apa je deh, wang kau agak promo loan ni apa je deh. Tengen tengen dia loan ni apa ni, mal, kangkang mau masuk ilah ini loan ni apa je deh. Tercuri ya, dia orang loan dia kiri tua pun masih. Jono loan ya kiri tua lah, loan loan lah ni, bapa ni apa je. Tengen loan jenis tu, tengen buat piang jenis tu ini, dia ni dia macam jono sebab, jono lagi macam jono hari macam ni macam lagi macam. Be ready.